Okay, next is reaction of carbonyl compound. So untuk reaction of carbonyl compound, kita tengok ada certain reaction yang both aldehyde kita boleh buat, tetapi ada certain reaction aldehyde sahaja yang boleh buat lah. Okay, so reaction of carbonyl compound saya bahagikan kepada 5 benda lah. Yang pertama adalah nucleophilic addition reaction. Yang kedua adalah condensation, oxidation, yang ketiga reduction dan juga lagi satu adalah chemical test. Okay, so dalam chapter ni chemical test memang banyak lah. Kalau tak salah saya ada 5, 6, 7 macam tu lah. Okay, so kita tengok yang pertama dulu, nucleophilic addition reaction. Yang ini ya. Nucleophilic addition reaction ini. So untuk nucleophilic addition reaction ada 5 lah bawah dia. Both aldehyde dengan ketone boleh undergo nucleophilic addition reaction. So kita tengok yang pertama dahulu. Okay, nucleophilic addition reaction. Okay, so kita tengok yang pertama dulu. Okay. Okey, bila dia kata addition, maknanya kita nak added something ke dalam carbonyl compound. So carbonyl compound kita C double bond O. Aldehyde dengan kita lah carbonyl compound kita. Addition. So bila dia kata addition, maknanya kita nak tambah sesuatu, okay, kita nak tambah sesuatu ke dalam carbonyl compound kita. Okay, bila kita nak tambah tu, okay, bila kita added sesuatu and finally kita punya carbonyl akan jadi bonding macam tu lah. So kita akan tambah pada carbon, kita akan tambah pada oksigen, kita akan tambah something pada O dan kita akan tambah something pada carbon. Okay, dan finally daripada unsaturated, daripada double bond O dia akan jadi single bond O lah, sebab ini adalah proses addition. So kalau untuk addition process, dia mesti daripada unsaturated dia akan jadi saturated compound. Okey, kenapa dikatakan nucleophilic addition, nucleophilic? Sebab kita added benda yang kita nak tambah ni, satu kita tambah pada carbon, lagi satu kita tambah pada O. Okey, tapi kita akan tambah yang pada carbon dahulu. So kalau kita tengok antara C dengan O, carbon ini bercas positif. O negatif kan, partially negatif. So benda yang you nak tambah masuk ke dalam carbon ini mestilah bercas negatif. Anything yang you nak tambah ke dalam carbon mesti bercas negatif, berbeza charge. Kalau kata addition, you kena tambah different charge. Tapi kalau kata substitution, you kena substitute sama charge, charge yang sama lah. Tapi addition, you nak tambah kena different charge. Okay, dan that's why lah kat sini kita panggil sebagai nucleophilic addition. Sebab benda yang kita nak tambah pada carbon tu mesti bercas negatif. Okay, that's why nama dia adalah, dia punya type of reaction adalah nucleophilic addition reaction. Okay, so kita tengok yang pertama, kita nak tambah apa. Kalau saya ambil apa nama ni je lah, general sahaja, C double bond O sahaja, sebab both aldehyde dengan ketone boleh buat lah. Kiri kanan dia tu tak kacau apa-apa, you just salin balik sahaja. Yang kacau sekarang adalah pada bahagian carbonyl. Okay, so benda yang pertama kita nak tambah adalah water, H2O. Okey, so H2O, kalau saya inform tadi, kita nak tambah pada bahagian C double bond O. Carbon bercas positif, O bercas negatif. H2O is HOH. Okay, kita ada dua benda kita nak tambah. H partially positif, OH partially negatif. So anything yang bercas negatif will be added to carbon. Okay, dan yang bercas positif akan ditambah masuk ke dalam oksigen lah. So kat sini disebabkan OH bercas negatif, so OH will be added to carbon dan H akan kita tambah masuk ke dalam O. Okay, so the product form akan jadi C, dia akan pecah ya, dia akan jadi satu bond sahaja sebab kita added something. So benda yang ditambah tadi, OH ditambah masuk ke dalam carbon dan H akan ditambah masuk ke dalam O. Okey, ini yang pertama. Okey, ini yang pertama. Kalau kata saya bagi contoh lah. Okey, kita tengok contoh. Kata kalau saya ada ni, ethanat, you tambah dengan H2O.
Okay. So, kita ada dua tadi, H dan OH. OH will be added to carbon dan H kita akan tambah ke dalam O. So, kita punya product form akan jadi CH3. CH3 kiri kanan dengan H ni tak kacau apa-apa. So, you salin semula sahaja. So, yang ditambah pada C adalah OH dan dia akan jadi single bond lah. Single bond sebab dia dah jadi saturated daripada unsaturated dia jadi saturated. O dan H akan masuk pada O. Okay. So, benda yang ditambah yang ini. Yang ni ya. Ni yang ditambah. Okay. So, itu yang pertama. Addition of water to carbonyl compound. Okay. Yang kedua. Okay. Yang kedua. Kita akan tambah alkohol. Kita akan tambah alkohol ke dalam carbonyl. So, untuk carbonyl, you nak tambah alkohol. Okey. Alkohol seperti kita tahu which part yang bercas negatif kan? Sekejap ya. Okey, kita nak tambah karbon macam tadi bercas positif, oksigen bercas negatif. So, alkohol adalah apa nama acid. So, bila dia break up kat sini. RO minus dan H plus. Okay. So, maknanya OR akan ditambah masuk ke dalam karbon dan H plus ni tadi akan ditambah masuk ke dalam oksigen. Okay. Sebab kita tahulah alkohol adalah asid kan. So, that's why dia break up pada OH bond lah. Okay. So, kita akan dapat dia dah jadi antara C dengan O kita dah ada single bond lah. Single bond sahaja. So, OR from alcohol tadi will be added to carbon dan H from alcohol tadi will be added to oxygen. Sebab dia adalah different charge. Okay, so ini yang kedua. Seterusnya yang ketiga. Addition. Sorry, saya terlupa pula. Okey. Okey, kita ada dua condition alkohol ni. Yang pertama kita tambah molekul alkohol yang pertama lah kita akan dapat structure yang ini. Okey, kita juga ada possibilities untuk tambah alkohol yang kedua. Okey. So untuk tambah alkohol yang kedua, H ini H ini okey. H ini okay, bila you tambah alkohol yang kedua, H ini akan keluar dan kita akan replace dengan bukan H saja, OH yang akan keluar, OH yang akan keluar dan kita akan replace dengan OR. So you akan dapat C OR yang dekat yang merah ni yang asal daripada molekul alkohol yang pertama. Okey, dan yang hijau ni OR juga tetapi OR ni datang daripada molekul alkohol yang kedua. Dia punya set product adalah water lah actually. Set product dia adalah water. Water kenapa? OH ni kan dah keluar. OH ni dah keluar dengan H ni. Dia akan combine. OH dan H dia akan combine dan akan jadi H2O. Okay, kita tengok contoh. Kata kalau saya bagi etanol sama seperti tadi. Okay, kita tambah alkohol yang pertama, CH3OH. So, apa yang berlaku? CH3O will be added to carbon dan H will be added to oxygen. Okay, so kita akan dapat CH3 dengan H kiri kanan dia akan sama. Okay, so kita akan dapat kat sini O CH3 yang akan masuk pada karbon. So, jadi saturated single bond dan O dekat sini will be added dengan hydrogen. Okay. So, ini tambah molekul alkohol yang pertama. Next one, you tambah molekul alkohol yang kedua. Okay. So, ini adalah alkohol yang kedua. So, what happen? Okay. What happen? OH akan keluar. Okay. Dan akan combine dengan water lah. Akan combine dengan H dan akan jadi H2O. So, apa yang kat sini, yang bawah ni semua salin balik. CH3, CH,
OCH3, which is this one yang kat bawah ni, yang hitam ni datang daripada molekul alkohol yang pertama lah. Okay. Dan yang kedua, molekul alkohol yang kedua ni, dekat sini kita akan jadi OCH3. So, OCH3 tu yang ni. Okey, OCH3 kat sini. Okey, dari segi nama, okey, dari segi ini sekadar nama sajalah. Okey, disebabkan ini adalah aldehyde. Okay, aldehyde. So, structure yang kedua, after you added the first molecule of alcohol ni, so kat sini kita nama dia saja, ini kita panggil sebagai hemiacetal. Dan yang final molecule, ini kita panggil sebagai acetal. Hemi tu maknanya separuh je lah. You tambah the first molecule, you dapat acetal. You tambah molekul alkohol yang kedua, you akan dapat acetal. Okey. Seterusnya, kalau kata saya tengok contoh lain, saya bagi ketone pula. CH3O, CH3. Tambah molekul alkohol. Okey, sama juga. OCH3 will be added to carbon dan H will be added to oxygen. So, you akan dapat CH3, CCH3. CH3 kiri kanan dia remain sebab dia tak ada kaitan apa-apa. So, yang akan ditambah pada carbon adalah OCH3. Okey, dan akan ditambah pada O adalah hidrogen. Okay, so next bila you tambah molekul yang kedua, okay, molekul alkohol yang kedua, so yang bawah ni akan remain semua. Okay, ini akan remain semua dan bahagian yang atas ni, bahagian OH tersebut akan replace dengan OCH3 dan set produk dia sama, water lah. Ni bahagian ni yang akan replace OCH3. Okey. So, kalau kata yang atas ni aldehyde, yang kat bawah ni ketone lah. Okey. Kalau kata, ini dari sini nama je, aldehyde hemiacetal. Ini adalah acetal A. Ini ketone K. So, maknanya dia punya nama yang kedua, bila you tambah the first molecule of alcohol, you akan dapat hemiketal. Dan final molecule tu, kita dapat ketal. K. Itu dari segi nama sahaja. Okey. So, ini tambah baru yang kedua lah, addition yang kedua.